Aira, apa bestnya hari raya Aira? Kenapa Aira suka hari raya? Best hari raya sebab sebab apa? Saudara kena mengorat. Saudara kena mengorat. Dapat duit raya. Lagi? Dapat makan kuih raya. Dah lah kuih raya tu sedap tau. Rugi kalau tak makan tau. Ya ke? Ya. Habis tu lagi apa yang best raya? Tak tahu. Ada dapat berapa banyak duit raya? Duit raya agak-agak 104 kot. 104. Aira nak beli apa? Nak beli iPhone 3GS lah. iPhone 3GS? Tak nak cakap. iPhone 3GS tu apa? Alah, iPhone yang macam mama ada tu. Ya, dia boleh buat apa? Dia boleh main game, boleh message, boleh buka Yahoo, boleh buka Facebook. Hah? Aira ada Facebook? Ada. Alah, apa?